Rebel engkau. Oh, aku tak kau pakai bako kan. Yang belum pakai bako tuh. Sila pilih. Ya Allah. Tak apalah. Elegant pun tak nak kontes. Pram, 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 pram. Lari sap. Oh, yo, terbang oh. Reset dia punya tudu, kacau. Pram! Pram! Fight, fight, fight! Aduh, aku tak ada. Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Boleh, boleh, boleh. Jaga kereta, betul, betul, betul. Betul lah. Sikit lagi dia, man. Yang ada betul-betul sikit lagi. Ceput, ceput. Okay, okay, okay. Aku datang, Aul. Gushin dia pun datang tu, tapi kita gaduh, kita gaduh. Gaduh eh. Kau ada ulti, ada ulti. Tak ada lagi, tak ada lagi. Sodok! Ah, Fad! Ha, matai! Matai, Fad! Prap, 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 prap! Ah! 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 Matai, Fad! Ada ulti tu, Ultron! Dia balik, datang lagi. Ah, ni, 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 boleh ni? Boleh ni? Oh, datang! Aku hampuk! Prepap! Sabut! Okay, batu balik! Prepap, prepap! Prepap! Hmm, kena prepap, prepap! Fad! Ui, Fad, Fad! Roleplay! Eh, jangan risau! Prap! Pap! Pap! Kita pukul dia balik! Kita pukul dia balik! Mantap lah! Lagi Fad! Dia yang minta! Dia yang minta! Bukan ini, kita nih. Yang... Prap! Pap! Tapi dia yang hijab! Prap! Pap! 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 Ah! Kejar tu! Jangan risau! Aku kejar! Aku kejar! Aku kejar! Uuuuuh! Dia bantai dia! Pap! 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 Takapam! Hilang! Jangan risau Ultron! Eh, tolong! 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 Bukan lah! Oh, okay, mantap! Masuk! Gigi Lolita baik si Agus. Oh, baik je. Wena. Ada man. Kau memang terbaik tu Agus Kirin. Oh, eh, wait, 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 salah, salah, salah. Salah satu run, man. Okay. Semuanya nampak baik, eh. Semuanya nampak baik, eh. Nak sedut je lah. Terus nyawa-nyawa ke, buat? Nyawa-nyawa. Oh. Nyawa-nyawa dah tu. Dia ketiduran. Oh, dia ada lagi dia ni, Hilda ni. Ah, kau dari tadi kan geram je aku. Oh, bisa main. Fitri Razi, thank you for the 95 stars. Thank you, thank you. Pukul sampai dia jadi awak tengah down. Memang kita akan down kan dia? Oh! Down ke tu? Thank you, Cik Ahmad. Thank you for the star. Hari-hari buy one eh. Baik, baik, baik. Aduh. Aku dah fair dah, aku dah fair dah. Aduh. Pantai, Brad! Ya Allah, tak menjadikan video aku. Pap, pap, pap! Yeah! Dekat dinding tu, jadi Ruby Didi tak menjadi. Paniklah, paniklah. Masa enggak, enggak, enggak. A warrior's strength. Okay, okay, aku akan burst dah sampai datang. Ah, mungkin dia ni. Mungkin dia ni. Gosok, gosok. Tak, dia tengah berani. Gosok, gosok dah. Aku rasa gosok dah dalam sifat. Gosok dah. Mati, ya, tidur tu. Tidur, tidur. Tidur malam. Dia lagi. Oh! Gaduh, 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 gaduh. Jangan bagi dia pulang. Gaduh, prap. Aduh, dia lari tu, Fad. Kenapa kau kuning-kuning, Fad? Itu si Cyclops tu pegang aku. Oh, iya, ya. Kurang ajar tu dia. Oh, tak ada tak. Elkat tu masuk seorang tu. Oh, masuk, masuk, masuk. Eh, masuk pula. Elkat, eh. Okay, Ruby Didi online. Ruby Didi online. Ba, ba, ba. Ah! Prap! Ah! Prap! Aduh, tak dapat. Mantap, Fuad. Gilanya chemistry, chemistry. Chemistry, Fuad, chemistry. Chemistry memang ada. 10 tahun ni. 10 tahun. Wow, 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 wow. Megasan kau eh, megasan kau eh, megasan kau eh. Aduh, wow, wow, sebab salah emblem tak pedas, you. Itulah kalau pedas aku rasa save it sudah, Dok. Where to next?
Oh, dia menangis-nangis dah tadi si Leslie tu. Bawa tu. Bawa tu. Betul. Dia punya Freya, ada Freya. Ya lagi Freya. Woi, dah baik. Kawan ramai. Duh. aku dah fat gila. Just nak bagi tahu aku dah fat gila. Oh, atas. Ada ke? Atas. Front, jom. Masuk. Okay. Baik. Kalau aku takkan back tu. Aku rasa Agustin kena buat satu TikTok tu. Satu TikTok ulti, man. Okay. Lepas ni lah 14 kan? Kita lepak luah. Kena. Prap. Hilang, man. Hidup. Tolong. Oh, tak. Aku boleh menyawa-nyawakan diri kat rumput. Naris dia mati. Itulah. Ruby Didi kejap lagi. Thank you, Cik Ahmad. Oh, Pakito ML. Ya, Pakito ML ku. Ni Pakito Aul bagi. Pakito Aul ni. Botak bagus. Sama, man. Sakit air dah. Eh, satu lagi start hidup. Apa dia buat tu? Sakit tu, dia kena. Sakit. Serius. Air pedas mata. Hati angin. Sini. Masuk. Prap. Seprap. Hilang, man. Hilang. Aku ada Ultron. Atoy! Dia ingat hidup, tapi dia dah mati. Budget. Okay, Ruby Didi online 10 saat terbulut. Memang pecah. Memang bersurai kejap lagi aku masuk ni. Bersurai eh? Macam sekolah. Dalam sekolah aku pernah dengar suara apa ayat tu dapat last tu. Bersurai, okay? Bubar. Ah, bubar je lah. Okay. Lepas jap. Ready. Music. DJ Collect. Go! Di dulu mata tanah. Udah dia dah ulti ya. Cyclops dah ulti ya. Pedas. Lagi. Kau macam dah mati. Mati. Prapa. Oh, ino jo. Waduh. Another one. DJ Collect. Apa lagu yang dia tak sakit out? Sebab kita orang rusuh tak bagi dia orang fat. Hahaha. Nak lunak aku ni, jangan main-main ni. Bata saya sampai kena comeback? Tak lah, nak kena comeback pak. Chill lagi. Allah, cakap kat dia apa benda comeback ni. Ah, apa betul comeback ni? Iya. Jajah. Aku ada emote yang aku nak pasang. Pasang. Emote.